qui est Inigo Casalen Tiglas, Ben Salen et le Tanya Sitika BDC. So, kita akan gunakan mesin ke 20.5 per sin D sama dengan 22 per sin 64. So, itu ialah bahagia. So, kita akan selesaikan 20.5 darab sin 64. Kita gunakan darab silang 64 bahagi 22 sama dengan sin D. Jadi kita akan dapat sin D sama dengan 0.8375. Sekarang sin D sama dengan 56.88. Okay, soalan B ditanyakan panjang dalam meter bagi BD. So, BD sama dengan 20.5 kuasa 2 tambah 22 kuasa 2 tolak 2 kurungan 20.5 kurungan 22 dan kos 59.12. Ini menggunakan rumus kos. Sebabkan kita telah mendapatkan kos, so kita boleh selesaikan menggunakan kalkulator. Dan jawapan ialah 21.007 atau kita boleh 21 saja. Seterusnya ialah soalan C. Ditanyakan luas dalam meter bagi satu condong BVD. So kita akan menggunakan rumus Heron dan S sama dengan 13 tambah 11.18 tambah 21 bahagi 2 dan S sama dengan 22.59. So kita akan punca kuasa 22.59 kurungan 22.59 tolak 13 dan kurungan 22.59 tolak 11.18 dan kurungan 22.59 tolak 21 tutup kurungan. Dan kita selesaikan yang dalam kurungan dulu. Kita balik punca kuasa 22.59 dan kurungan dengan hasil tolak yang semua tadi yang di atas. Dan hasilnya kita akan dapat 62.69 setelah dipunca kuasakan. Ini merupakan jawapan keseluruhan. Okey, soalan seterusnya. Soalan contoh SPM pada tahun 2019. Okey, kita lihat soalan A. Cari sudut ABC. So, maklumat yang kita telah dapat ialah luas ABC sama dengan 6 cm padu. Dan sudut ABC adalah cakah. Okey. Seterusnya cara kita nak selesaikan soalan ini. Kita dapat iaitu AB ni ialah 4 cm, BC ialah 3.5 cm. Okey, ini maklumat yang kita dapat. So kita gunakan rumus luas. Okey. So setengah 1/2 darab dengan 4 darab dengan 3.5 kemudian kita darab dengan sin dengan sudut ABC sama dengan 6. Okey, lepas tu kita selesaikan macam biasa, iaitu sin sudut ABC sama dengan 6/7. So 1/2 darab 4 darab 3.5 dapat 7. So kita ubah kepada sini, bahagilah. Okey, dapat 7. Okey, kemudian kita dapatkan sin sudut ABC sama dengan 6/7. Okey, kita bahagikan. Bila kita bahagi, so 6/7 kita akan dapat 0.8571. So ini ialah sin ABC. Okey. Kemudian sin ni kita pindah ke sana, iaitu jadi ABC sama dengan sin. Jadi sin ni kita nilah. Kalau nak selesaikan dia, kita shift dengan sin. Okey.
So kita tulis ini 0.8571 bila kita gunakan sin ya. Okey jap. Okey sin. So kita masukkan nilai dia 0.8571. So kita akan dapat 58.99 lah, ataupun kita boleh bundarkan kepada 59. So kita dapat sudut ABC ialah 59 darjah. Okey. Soalan ni kita tak selesai sampai sini. Jangan lupa soalan beritahu kita bahawa dia sudut cakar. Okey, sudut cakar yang kita tahu ialah garis lurus 180 darjah. Okey. Eh, silap. 180. So, kita selesaikan ni 180, kita tolak dengan 59. So kita akan dapat sudut ABC ialah 121 darjah. Soalan kedua, dia suruh kita cari panjang dalam sentimeter bagi AC, garis AC lah. So ni garis AC. So tadi kita dah cari sudut B, so kita dapat 121 darjah. So sisi AB ni kita dapat 4 cm dan BC ni adalah 3.5 cm. So daripada maklumat ni kita boleh gunakan kaedah cos. So kaedah cos kita akan tulis balik, iaitu AC kuasa 2 sama dengan 4 kuasa 2 tambah 3.5 kuasa 2 tolak dengan 2, 4 dengan 3.5 balik, lepas tu dengan cos 121. Okey. So dari sini kita selesaikan saja. So kita dapat AC sama dengan 28.25. Itu kita selesaikan ini dulu. Lepas tu baru kita tolak. So kita selesaikan 2 darab 4 3.5. So kita dapat 28 cos 121 darjah. Okey, baru kita selesaikan dan kita akan dapat AC sama dengan 6.532. Okey. Ini untuk garis AC. Okey, ini jawapan dia. Okey, soalan kedua pula. Soalan suruh kita cari panjang dalam sentimeter bagi AC ataupun garis AC lah, kan? Garis AC, so kita dapat tadi 121 darjah. So sisi dia kita dapat AB 4 cm, BC ialah 3.5 cm. So dari sini kita dah boleh guna kaedah rumus cos. So kita akan guna rumus cos, iaitu kita tulis balik, kita cari AC tadi, AC kuasa 2. So kita sama dengan 4 kuasa 2 tambah 3.5 kuasa 2. So kita tolak dengan 2, tulis balik 4 dengan 3.5 dengan cos 121. Okey, lepas kita dapat ini, kita tak boleh teruskan, terus selesaikan. Jangan sekali kita tolak pula, nanti kita akan dapat jawapan lain. So kita selesaikan satu-satu. Okey, AC sama dengan so kita dapat kuasa 2 tambah 3.5 kuasa 2, so kita akan dapat 28.25. Itu kita tolak, 2 kali dengan 4 kali dengan 3.5, kita akan dapat 28. Okey, dapat 28. So kita boleh balik cos 121. Okey, kuasa 2 ni kita bawa ke sana lah nanti. So kita akan dapat, bila kita gunakan kalkulator, kita akan dapat jawapan dia ialah 6.532. Okey, ni untuk panjang garis AC. Okey. Soalan seterusnya, soalan 3. Disuruh mencari sudut BAC, iaitu BAC. So kita cari sudut ni. So maklumat kat sini sebenarnya kita boleh guna petua sin, kerana A ni bertentangan dengan 3.5 cm, B ni bertentangan dia ialah 6.532. So kita boleh guna maklumat ni untuk cari sudut A lah. Okey. So dari sini saya dah tulis, so sin sudut BAC bertentangan 3.5 sama dengan sin 121 bahagi dengan 6.532. So kita bawa 3.5 ni ke sana dan menjadi darab. Okey, 3.5 darab sin 121. So lepas darab kita akan dapat 3.5 dengan sin darab sin 121, kita dapat 3.00. So kita bahagi dengan 6.532. So kita akan dapat 0.459. So kita tulis sin
sudut BAC sama dengan 0.4593. Okey. Sebab kita dapat tu, sin ni kita ubah ke sana, so kita akan dapat sin negatif 2 0.4593. So kita akan nak cari sudut A kan. So kita tekan shift sin, tekan 0.4593. So kita akan dapat 27.34 darjah. So jawapan bagi sudut BAC ialah 27.34 darjah. Okey. Okey, soalan seterusnya ialah soalan B. So soalan B telah berikan kita maklumat iaitu garis BD sama dengan 7.3. So sudut BCD, BCD ialah 90 darjah. So kita buat ini sudut 90 darjah. Okey. So soalan dia nak hitung luas ACD. Okey, sebelum kita cari luas dia, kita kena cari sudut C. Okey. So kat sini kita dah ada maklumat sudut A ialah 27.34 dan sudut B ialah 121 darjah. So kita bolehlah guna, okey, kita buat sudut C sama dengan 180 darjah tolak dengan 121 tolak dengan 27.34. So kita selesaikan, kita akan dapat 31.66. Itu ialah sudut di bahagian dalam ataupun sudut di sini, iaitu 31.66. So kita nak cari sudut di luar ini. Okey, sudut luar ini kita dapat tahu iaitu sudut sini ialah 90 darjah. So kita guna saja ACD sama dengan 90 darjah tolak dengan 31.66. So kita akan dapat ACD, sudut ACD ialah 58.34. Okey, iaitu sudut di luar inilah 58.34. Okey, sebenarnya kita perhatikan segitiga BD dengan C. Okey, BD dengan C. Okey, so kita tahu BD ialah 7.3. Okey, dan BC ialah 3.5 cm. So kita nak cari CD, kita guna teori fotogaras. Okey, kita ambil CD sama dengan 7.3 tolak dengan 3.5 kuasa 2. Okey, selepas itu okay, bila kita selesaikan 7.3 kuasa 2 tolak 3.5 kuasa 2, kita akan dapat 41.04. So kita letak punca sini dan kita akan dapat 6.406. Bermaksud garis CD ialah 6.406. Okey, so garis CD 6.406. Okey, selepas itu kita keluarkan ACD dan kita isikan maklumat ya, iaitu AC 6.532, CD ialah 6.406 dan sudut ACD yang kita dapat tadi ialah 58.34. Okey, selepas itu kita cari luas dia. So luas bagi ACD, so kita guna 1/2. So kita ambil maklumat dia balik, iaitu CC dia 6.532 dengan 6.406. Lepas itu kita ambil sudut dia, kita sin dengan 58.34 darjah. Lepas itu kita selesaikan bahagian ini dulu. Kita akan dapat bahawa hasil darab ini akan dapat 20.922. Dan ini kita tulis baliklah sin 58.34. So hasil kita selesaikan ni, hasil darab. So kita akan dapat luas ACD sama dengan 17.808. So
Luas bagi ACD ialah 17.808.